Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa man iktada bihadihi ila yaumiddin. Allahumma ya fattah, Allahumma ya alim, Allahumma ya khabir, Allahumma ya mubdi, Allahumma ya mu'id, Allahumma iftah alaina futuhal arifin وافتح علينا حكمتك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون wassalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Puji syukur kita kehadiran Allah Subhanahu wa taala atas berbagai limpahan rahmat dan karunia pada kita semua. Alhamdulillah pada pagi yang berbahagia ini dan di hari yang mulia ini kita kembali dipertemukan dalam majlis ilmu kita Tadabbur Al-Quran yang membicarakan ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala. Dan setiap perkara yang membincangkan tentang Allah Subhanahu wa taala dia sangat tinggi nilainya di sisi Allah Subhanahu wa taala. Saudara fillah ni kasih sekalian, tidak lupa kita menyampaikan salawat dan salam kita pada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita dapat bersama dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di akhirat kelak dalam syurga Firdaus. Amin amin ya rabbal alamin. Baik, saudara fillah yang dikasihi sekalian, pagi ini insya-Allah kita akan sambung tadabbur kita terhadap surah An-Nahl, iaitu ayat 70 sampai ayat 71. Kita ambil 2 ayat saja dan kita fokus untuk membincangkannya dari segi tafsir dan juga dari segi tadabburnya insya-Allah. Mari kita baca terlebih dahulu ayat-ayat ini dan sila tuan-puan baca masing-masing di rumah dan kemudian kita akan baca terjemahan dan penerangan insya-Allah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wallahu khalaqakum thumma yatawaffakum wa minkum man yuraddu ila ardhalil umur likay la ya'lama ba'da ilmin syai'a innallaha alimun qadir wallahu faddala ba'dakum ala ba'din fir rizq فَمَا الَّذِينَ فُضِّلُوا بِرَادِّ رِزْقِهِمْ عَلَى مَا مَلَكَتْ أَيْمَانُهُمْ فَهُمْ فِيهِ سَوَاءٌ أَفَبِنِعْمَةِ اللَّهِ يَجْحَدُونَ صدق الله العظيم. Terjemahannya, dengan menyebut nama Allah yang Maha Pemurah lagi Maha Penyayang. Dan Allah telah menciptakan kamu, kemudian mewafatkan kamu.
Di antara kamu ada yang dikembalikan kepada usia tua renta ataupun pikun, sehingga dia tidak mengetahui lagi sesuatu yang pernah diketahuinya. Sungguh Allah Maha mengetahui lagi Maha berkuasa. Dan Allah melebihkan sebahagian kamu atas sebahagian yang lain dalam hal rezeki. Tetapi orang yang dilebihkan rezekinya itu tidak mahu memberikan rezekinya kepada hamba-hamba sahayanya yang mereka miliki, sehingga mereka sama-sama merasakan rezeki itu. Mengapa mereka mengingkari nikmat Allah? Maha benar Allah ke atas firman-firman-Nya. Saudara fillah yang dikasihi sekalian, kita kembali review sedikit perbincangan kita tentang awal-awal surah An-Nahl dahulu. Pertama adalah kita membincangkan tentang ketetapan Allah, apa yang dinamakan dengan takdir. Ini yang menjadi asas kepada perbincangan kita dalam surah An-Nahl ini. Dan yang kedua, surah An-Nahl ini juga dinamakan sebagai surah An-Ni'am. Apa makna surah An-Ni'am? Siapa ingat lagi? Iaitu surah yang membincangkan tentang nikmat-nikmat Allah Subhanahu wa taala. Maka nikmat Allah itu kalau disimpulkan maka ada dua kategori saja. Satu adalah nikmat hissi dan yang kedua adalah nikmat maknawi. Nikmat hissi adalah nikmat yang dapat kita rasa dengan salah satu panca indera kita. Kita lihat dengan mata kita, kita dengar dengan telinga kita, kita rasa, raba dengan tangan ataupun kulit kita, ataupun sesuatu yang fizikal, sesuatu yang fizikal. Dan ini banyak nikmat Allah yang dibentangkan di alam yang tinggi, yaitu langit, bintang-bintang, bulan, matahari. Dan juga nikmat hissi ini ada yang di alam sufli, di dunia ini, di bumi ini. Maka di bumi Allah Subhanahu wa taala wujudkan binatang ternak, wujudkan pohon-pohon, tanaman-tanaman yang tumbuh. Itu adalah nikmat hissi. Dan tak kalah pentingnya adalah nikmat maknawi. Nikmat maknawi yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita. Dan permulaan daripada nikmat maknawi itu adalah daripada hidayah. Ini yang kita bincangkan sebelum ini. Maka hidayah ini apabila kita grab pada permulaannya, kita gunakan pada awalnya, maka dia akan melahirkan, akan menghasilkan nikmat-nikmat maknawi yang lain. Nikmat itu mungkin dari segi ilmu, dan kemudian ilmu ini membawa kepada kita kejelasan dalam satu perkara yang kita hadapi. Kita dapat jalan keluarnya, kemudian dengan itu akan menjadi tenang, tentram hati kita, bahagia kita. Ini adalah nikmat maknawi yang Allah bagi. Tapi permulaannya daripada apa? Daripada hidayah yang kita ambil. Maka kita ada menyebut sebelumnya, hidayah adalah benih pertama yang Allah Subhanahu wa taala kalau inginkan seorang itu merasakan nikmat maknawi yang hebat dalam kehidupan dunianya, maka dia bermula dengan mengambil nikmat hidayah Allah Subhanahu wa taala. Dan kita bincang juga, hidayah Allah Subhanahu wa taala sentiasa dibentangkan kepada kita. Daripada kita kecil lagi sampailah ke mati, akan sentiasa Allah Subhanahu wa taala tunjukkan kepada kita hidayahnya. Persoalannya adalah mau tak mau kita mengambil peluang tersebut. Mengambil hidayah tersebut. Dan ingat, kita katakan sebelum ini, di antara ketetapan Allah kepada kita, Allah bagi kita amanah memilih. Kuasa memilih, kebebasan dalam menentukan sesuatu.
Dan pada setiap kebebasan tersebut, dalam setiap pilihan tersebut akan ada konsekuen dia. Yang baik awak pilih, maka akan mendatangkan kepada kebaikan. Dan ingat, yang buruk awak pilih juga akan mendatangkan keburukan pada awak. Laha ma kasabat wa 'alaiha maktasabat. So, saudara fillah yang dikasihi sekalian, inilah ketetapan Allah Subhanahu wa taala, diberi kita pilihan, dan pilihan itu membawa kepada kita nanti adanya balasan, ya, adanya dosa dan pahala. Tanpa itu, tanpa ada kebebasan memilih tadi itu, maka tak layak kita mendapatkan balasan, tak layak kita dikenakan hukuman. Bagaimana Allah Subhanahu wa taala nak menghukum kita kalau kita dipaksa buat macam tu? Ya. Lepas tu awak hukum pula? Tak. Bahkan di dalam hukum Islam sendiri, tuan-puan dan kasih sekalian, perbuatan dosa ataupun perkara yang dilarang oleh Allah dibuat oleh seseorang karena dipaksa oleh sesuatu yang bukan dari dirinya, tuan-puan, maka ia tak berdosa. Maka ada namanya hadis Rasulullah SAW, rufi'al qalam, diangkat, ya, hukuman itu daripada, di antaranya adalah iaitu orang yang wamanistukriha, orang-orang yang dipaksa, tuan-puan, dan dia buat tersebut bukan atas kehendak dia, bukan atas keinginan dia. Allah maafkan, Allah tak akan hukum. Jadi oleh itu, saudara fillah dikasih sekalian, gunakan nikmat memilih ini sebaik-baiknya untuk kita pilih yang terbaik, yang akan membawa kepada kebahagiaan dunia kita dan kebahagiaan akhirat kita. Jangan kita salah pilih. So, saudara fillah dikasih sekalian, Allah juga menetapkan kepada kita dunia ini tempat kita berbekal, tempat kita menabur bakti, menyemai benih sebanyak-banyaknya. Selagi kita mungkin untuk menebur benih kita, maka semakin baik. Dunia tempat kita bekerja, bukan tempat kita untuk mengaut hasil, bukan tempat kita untuk meminta balasan. Ya. Dunia adalah tempat kita bekerja, berbuat. Semenjak bila? Semenjak kita balik sampailah ke mati, kita dituntut untuk terus beramal. Kita terus bekerja. Maka kita di dunia ini perlu produktif. Maka kita dalam surah An-Nahl menjadikan tema kita adalah menjadi mukmin produktif. Maka contoh yang baik bagi kita untuk menjadi mukmin produktif itu adalah lebah, dan kita dah bincangkan tentang kelebihan lebah ini panjang lebar sampai 40 kelebihan yang saya kongsikan pada tuan-puan, yang mana pada semua itu memaksa kita untuk menjadi yang terbaik dalam kehidupan dunia kita ini, menggunakan sebaik-baiknya peluang yang Allah bagi, hidayah yang Allah tunjukkan pada kita, gunakanlah sebaik-baiknya. Maka saudara fillah yang dikasihi sekalian, Allah Subhanahu wa taala apabila dah menjadikan lebah teladan bagi kita, ditunjukkan betapa bermanfaatnya lebah ini bagi kita. Dia mengajak kita kembali, mengingatkan kita kepada nikmat hissi kita, ya. Nikmat apa? Nikmat hissi kita. Maka secara umumnya dari segi tafsir, ayat 70 daripada surah An-Nahl ini mengingatkan kita manusia tentang nikmat penciptaan. Maka Allah Subhanahu wa taala berfirman, wallahu khalaqakum, dan Allah yang menciptakan kamu. Ya, maka nikmat penciptaan. Jadi diciptakan saja kita adalah satu nikmat. Sebab apa? Banyak sebenarnya yang bersama dengan kita ketika di alam atau dalam keadaan kita mani lagi ataupun sperma lagi, tu pun banyak benih-benih, ya, yang beratus banyak, beribu banyak, bahkan ada berjuta dikatakan, benih yang ada dalam sperma ketika keluar dari tulang sulbi laki-laki, ya kan. Tetapi yang betul-betul menjadi manusia hidup seperti ini hanya satu saja,
Mungkin ditakdirkan ada kembar jadi 2. Mungkin ditakdirkan ada kembar jadi 3. Saya baru membaca tuan-puan ada kembar 6, kan. Masya Allah, maknanya lahir-lahir terus 12 anak dia. Dahsyat tak? Kembar 6. Tapi Allah Subhanahu Wa Taala takdirkan, ya, kita lahir ini. Inilah satu nikmat Allah Subhanahu Wa Taala yang perlu kita syukuri. Yang kita perlu sedari bahawa ia sudah cukup bagi kita untuk berterima kasih kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Baik, saudara fillah yang dikasihi sekalian. Dan Allah ingatkan, setiap yang bermula akan ada akhirnya. Maka apabila kita bermula dengan penciptaan, maka akan ada akhirnya, iaitu kematian. Maka Allah sebutkan, iaitu thumma yatawaffakum. Kemudian dia mewafatkan kamu. Perkataan wafat ini, tuan-puan, dalam bahasa Arab berasal dari kata wafa. Wafa ini bermakna adalah sempurna, lengkap. Apa makna wafa? Lengkap, sempurna. Ya. Maknanya orang tak akan wafat, tak akan mati, melainkan semua yang diperuntukkan untuknya sudah dia dapatkan. Ya. Maka wafat, perkataan wafat bermakna adalah dia telah sempurna rezeki dia. Sampai setakat tu bahagian dia cuma. Maka orang selagi tak sempurna rezeki dia, dia takkan mati, tuan-puan. Ya. Walaupun orang kata, "Ui, bila dia nak mati ni? Dah tenat sangat kan, tapi tak mati lagi." Sebab apa? Dia ada kurniaan Allah, ada iaitu rezeki yang dia tak ambil lagi. Maka Allah bagi peluang pada dia. Allah bagi masa kepada dia. Bahkan ada orang dah pada situasi yang boleh menyebabkan dia mati, kan? Tetapi Allah takdirkan dia selamat. Hidup lagi. Orang yang kau dah mati mestinya. Tapi Alhamdulillah hidup lagi. Ya kan? Inilah tuan-puan kita. Maka wafat. Kita wafat digunakan untuk orang-orang yang kelas-kelas, ya kan? Rasulullah wafat, ya kan? Kemudian kalau raja mangkat, ya kan? Jadi kita beza-beza. Wafat ini orang-orang yang mulia kalau silap, ya kan? Tapi sebenarnya pada semua kita adalah wafat. Kalau di istilah Arab adalah semua wafat. Maka ada manusia yang wafat. Maka Allah Subhanahu Wa Taala mengingatkan kita dengan mematikan kamu dengan perkataan wafat adalah bahwasanya ketika kamu meninggal, maknanya ketetapan Allah yang sudah ada pada kamu sudah sampai masanya. Ya, Allah ada ketetapan umur yang Allah beri kepada kamu. Maka pada waktu kamu meninggal, rezeki umur itu sudah habis. Sudah selesai. Dengan demikian, tuan-puan, Allah juga mengingatkan kita melalui ayat ini tentang nikmat umur. Sehingga pada ayat yang selanjutnya Allah Subhanahu Wa Taala berfirman, "Wa minkum man yuraddu ila ardhalil umur." Ya. Wa minkum, wa minkum, dan di antara kamu. Min itu dari segi bahasa Arab namanya min tab'id. Saya sebut, tuan-puan, apa? Min tab'id. Ta, ba, ain, ya, dot. Ya. Min tab'id nama dia. Sekali lagi apa? Min tab'id. Min tab'id itu adalah menunjukkan sebahagian, bukan keseluruhannya. Ya. Sebahagian kamu. Ada yang Allah Subhanahu Wa Taala kembalikan ia kepada usia tua renta, iaitu pikun, teruk, ya kan? Perkataan arzali, tuan-puan, dari segi bahasa Arab, ya, ia berasal daripada akar kata atau kata dasar adalah ra zal lam, ya. Ra zal lam, yang bermakna adalah teruk, parah, ya kan? Teruk ataupun parah. Jadi arzali itu adalah isim tafdil dia, ya, iaitu umur yang paling teruk. Jadi ada manusia yang
apabila dimatikan oleh Allah Subhanahu, apabila dia di usia tua, dia usia yang paling teruk. Maka tuan-puan dan kasih sekalian, Rasulullah SAW walaupun dia kekasih Allah, dia sentiasa berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala dengan doa berikut. Doa iaitu agar diselamatkan daripada umur yang teruk ini, usia pikun dan umur yang teruk. Ini doa dia. Nanti mungkin saya boleh share. Saya akan buat elok-elok. Saya akan share dalam grup nanti. Itu Rasulullah SAW selalu berdoa dalam riwayat tersebut. A'udzubika minal bukhli wal kasal. Rasulullah minta perlindungan agar dijauhkan daripada satu penyakit bakhil. Minal bukhli. Ini selalu Rasulullah SAW berdoa. Dalam doa yang lain ada disebutkan juga. Minta dilindungi daripada bakhil. Wal kasal. Kasalnya apa itu? Malas. Wa'udzubika minal bukhli wal kasal. Wal harami wa ardhalil umur. Wal harami iaitu usia tua. Haram itu adalah tua. So, tuan-puan dikasihi sekalian, tua di sini maksud dia pikun. Haram ini maksud adalah pikun. Kita berlindung kepada Allah supaya jangan pikun. Wa ardhalil umur, dah pikun tuan-puan juga adalah ardhalil umur, iaitu adalah ardhalil umur, usia yang kita teruk sangat, tak boleh buat apa-apa, kan? Semua kena ditolong. Jadi dia pada peringkat umur yang lebih teruk lagi daripada zaman kanak-kanak lagi. Jangan sampai seperti itu. Mukmin minta tuan-puan agar dilindungi oleh Allah daripada umur ini. Tuan-puan kena minta agar jangan sampai di usia tua kita memberatkan orang. Boleh tuan-puan minta. Tapi kalau dah ditakdirkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, tuan-puan terimalah itu sebagai ketetapan Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi ingat, ketetapan Allah Subhanahu Wa Taala boleh tuan-puan rubah, tuan-puan tukar dengan apa kita sebut hari itu? Dengan doa. Berdoalah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Salah satu doa yang boleh tuan-puan amalkan adalah iaitu A'udzubika minal bukhli wal kasal wal harami wa ardhalil umur. Ini poin kita pada harami wa ardhalil umur. Rasulullah SAW minta perlindungan itu. Wa azabil qabr, dan dia juga minta perlindungan daripada azab kubur. Wa fitnatid dajjal, dan fitnah dajjal. Wa fitnatil mahya wal mamat, dan fitnah hidup dan mati. Fitnah masa hidup dan fitnah selepas mati. Baik, tuan-puan kasih sekalian, jadi itu Kak Rohaya. Salam Puan Hartini, sambil buat kerja ni dengar. Alhamdulillah. Okey, tuan-puan dan kasih sekalian, jadi berdoalah, berdoa kepada Allah. Yang mana Allah sendiri kata bukan semua orang akan kena ni. Minta-mintalah kepada Allah supaya kita di antara orang yang tak kena ni. Kena pikun, kena usia yang kita tak boleh buat apa. Dan tuan-puan dari segi doa minta juga, tapi dari segi usaha tuan-puan kena buat juga. Usaha dari segi dari kitanya, kita jaga pemakanannya, kemudian kita exercise-nya, kita lakukan perkara-perkara yang membantu kita supaya jangan sampai pikun ini, sampai nyanyuk ini. Minta pada Allah Subhanahu Wa Taala, dan juga kita berusaha dengan usaha kita. Sebab kalau sampai pada umur itu tuan-puan, banyak perkara yang kita miss nanti, yang kita tertinggal tuan-puan. Hati-hati. Baik, saudara fillah yang dikasihi sekalian, maka Allah Subhanahu Wa Taala dalam ayat yang lain tuan-puan ada menyebutkan tentang fasa kehidupan manusia ini. Cuba tuan-puan tengok surah Al-Hajj ayat 5, muka surat 332 Itu Allah Subhanahu Wa Taala mengingatkan kita tentang fasa kehidupan kita di dunia ini, yang mana di antaranya bermula daripada kita dalam rahim ibu lagi, adalah
seperti yang disebutkan oleh Allah dalam surah Al-Hajj ayat 5 muka surat 332. Selamat bergabung Kak Maimunah Abdul Rahman dan Kak Nurliza Ibrahim. Ahlan wa sahlan. Baik, tuan-puan dikasih sekalian, apa kata Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Hajj ayat 5 tersebut? Ya ayyuhan nas, wahai manusia, in kuntum fi raibim minal ba'ts, jika kamu ragu tentang hari kebangkitan, fa inna khalaqnakum min turab, sesungguhnya kami ciptakan daripada tanah. Maka Allah Subhanahu wa taala mengingatkan manusia, kalau ragu tentang kebangkitan, cuba lihat kembali proses penciptaan kamu. Maka kita diciptakan daripada tak ada, iaitu daripada tanah. Kemudian thumma min nutfah, kemudian dijadikan kita nutfah, setetes mani. Thumma min alaqah, kemudian kita menjadi alaqah. Kemudian mudghah. Thumma min mudghatin mukhallaqatin wa ghairi mukhallaqah linubayyina lakum, kemudian dari setetes mani, kemudian dari segumpal darah, kemudian dari segumpal daging yang sempurna kejadiannya dan ada yang tidak sempurna. Maknanya ayat ini mengingatkan kita, tuan-puan, bakal ada orang lahir cacat. Yang sempurna itu, itulah yang tuan-puan sempurna, cukup sifat semua, kan? Alhamdulillah. Tuan-puan boleh dapat melihat, tuan-puan boleh dapat berjalan, tuan-puan dapat mendengar. Itu suatu nikmat yang Allah bagi, sebab bermula kesempurnaan itu daripada perut ibu kita lagi. Baik. Kemudian apa? Agar kami jelaskan kepada kamu dan kami tetapkan dalam rahim menurut kehendak kami sampai waktu sudah ditentukan. Maka kita ada proses, nama dia alam rahim ibu kita. Maka fasa kehidupan manusia keseluruhan ada 5 keseluruhan. Apa dia? Fasa pertama, fasa alam ruh, itu pertama. Yang kedua adalah fasa alam rahim. Yang ketiga fasa alam dunia. Yang keempat fasa alam barzakh. Dan yang kelima adalah fasa alam akhirat. Ada 5 fasa. Ini adalah fasa keseluruhan kehidupan manusia. Dan tuan-puan, kehidupan dunia bermula dengan fasa alam rahim ini. Yang Allah Subhanahu wa taala tetapkan masa-masa tertentu kita berada dalam rahim ibu kita. Ini yang disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam ayat ini, iaitu surah Al-Hajj tadi. Kemudian Allah Subhanahu wa taala mengingatkan kita, tuan-puan dan kasih sekalian, thumma nukhrijukum tifla, kemudian kami jadikan kamu, kami keluarkan kamu sebagai bayi. Ini fasa di dunia kita. Jadi fasa pertama adalah fasa alam rahim, fasa kedua adalah kita menjadi tiflun ni apa dia tu? Kanak-kanak, baby, bayi. Allah keluarkan kita. Maka kita ada nama Raudatul Atfal, tuan-tuan. Raudatul Atfalnya tadika, untuk kanak-kanak membesar. Jadi ada fasa tiflun nama dia. Fasa tiflun ni, tuan-puan, fasa yang kita tak dikira lagi. Kita tak akan. Maka akan ada sampai, tuan-puan dikasihkan, fasa selanjutnya adalah thumma litablughu ashuddakum. Sehingga di antara kamu ada yang Allah Subhanahu wa taala berangsur-angsur kamu sampai kepada usia dewasa. Di usia dewasa. Maka ada peringkat dewasa. Dewasa itu bermula dengan apa? Dengan baligh. Maka kita berdasarkan kajian ulama, tuan-puan, fasa hidup manusia di muka bumi ini melalui beberapa fasa. Pertama, fasa dalam alam rahim tadi, kemudian adalah fasa kanak-kanak, kemudian fasa iaitu dewasa. Dewasa itu bermula kalau dari segi umur adalah 15 tahun, tapi sekarang ni budak-budak awal dah balik dah, kan. Tapi sebenarnya dewasa itu bermula dengan balik. Fasa dewasa,
Fasa dewasa ini tuan-puan akan dikira sampailah umur 35 tahun. Ya, ini adalah satu fasa dewasa dan tuan-puan dikasih sekalian akan masuk fasa yang keberapa dah tu? Rahim, kanak-kanak, iaitu dewasa. Keempat ya kan? Yang kelima tuan-puan dikasih sekalian namakan fasa kuhulah nama dia. Kuhulah. Itu umur 35 sampai 55 tahun. Ini ni. Masa kuhulah. Fasa kuhulah. Nanti 55 tahun sampai pada umur 65 tahun. Ini fasa kabir. Kabirusin. Dia orang dah berumur. Orang apa kita kata di sini adalah warga emas. Warga emas. Ini dia. Fasa selanjutnya. Nanti ada fasa 65. Dalam sebuah adalah fasa itu 70 tahun. 65 sampailah selanjutnya. Inilah tuan-puan dan kasih sekalian. Fasa yang dinamakan adalah fasa yang Allah Subhanahu Wa Taala banyak maafkan. Fasa yang Allah bagi keringanan banyak pada mereka. Baik. Tuan-puan dan kasih sekalian. Jadi, ini ada disebutkan oleh Allah Subhanahu Wa pada ayat ini. Pada surah Al-Hajj adalah hanya sebagian saja. Kata Allah, وَمِنْكُمْ مَنْ يُتَوَفَّى وَمِنْكُمْ مَنْ يُرَدُّ إِلَى أَرْذَلِ الْأُمُرِ لِكَيْ لَا يَعْلَمَ مِنْ بَعْدِ عِلْمٍ شَيْئًا. Dan juga hampir sama dengan surah An-Nahl kita, di antara kita ada yang dijadikan oleh Allah menjadi arzalil umur, usia yang teruk, usia yang parah. Kita berlindunglah kepada Allah agar dijauhkan daripada usia arzalil umur ini. Arzalil umur tuan-puan dikasih sekalian adalah lemah dari segi fizikal. Dan lemah dari segi fizikal ini akan membawa lemah dari segi mental. Maka disambung oleh Allah surah An-Nahl yang kita belajar tadi, yang kita baca tadi, apa dia? Kata Allah, وَمِنْكُمْ مَنْ يُرَدُّ إِلَىٰ أَرْذَلِ الْعُمُرِ لِكَيْ لَا يَعْلَمَ بَعْدَ عِلْمٍ شَيْئًا. Supaya berangsur-angsur hilang ingatan. Maknanya tuan-puan bermula dengan dhaif jasad kita, maka akan mulalah dhaif juga ingatan kita. Di antara kesan daripada dhaif ingatan kita adalah iaitu kita mengulang-ulang benda yang sama. Umpama budak-budak tuan-puan dan kasih sekalian. Ingat tuan-puan, budak-budak kecil kan? Ketika nakkan sesuatu itu je lah diulang-ulang. Asyik nak kata mainan ini, pistol je lah. Beratus kali dia sebut. Tak habis-habis. Anak saya tuan-puan ketika dia nampak iklan Legoland tuan-puan sebulan tak habis-habis diulang Legoland dia kata. Dan manusia yang akan sampai pada arzalil umur ini, di antara kesan dia juga adalah dia akan mengulang-ulang benda yang sama. Dan ketahuilah tuan-puan Allah sedang pusingkan kembali. Putarkan kembali keadaan kita hampir sama dengan keadaan kita bayi. Kita kanak-kanak dahulu. So, saudara fillah yang dikasihi sekalian, ini yang kata Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi lemah jasad kita, dan lemahlah juga fikiran kita. Tuan-puan kata, tapi itu tidak semua. Ingat perkataan min yang ada saya sebutkan tadi, minkum, di antara kamu. Dan tuan-puan dikasihi sekalian, so ada tak orang yang tak akan kena nyanyuk? Ada. Maka ulama memberikan petua agar kita tidak nyanyuk. Agar kita tidak sampai kepada pikun, teman. Apa dia? Masa kita sihat-sihatnya lagi. Pertama, istiqamah dalam mengamalkan solat 5 waktu di awalnya. Di awalnya. Hati kata, tuan-puan buat di awal waktu tu, maknanya tuan-puan ingat kewajipan tuan-puan.
ya, dengan mengingat kewajipan selalu menyebabkan kita selalu otak kita ini berjalan, tuan-puan. Kalau tuan-puan mengabaikan yang wajib ini, maka inilah menyebabkan tuan-puan nyanyuk nanti tu. Mulai lupalah ini, lupalah itu. Sebab awak yang wajib pun awak lupa, maka yang lain lagilah awak akan lupa. Maka jaga solat awal waktu. Saya jumpa ramai orang yang menjaga solat 5 waktu, tuan-puan kasih sekalian. Masya Allah. Dia tak nampak sangat, ya, tua dia tadi tu. Tak nampak sangat, arzalil umur tadi tu. Ya, yang masih kuat lagi. Apalagi dia rajin berjamaah, tuan-puan. Jamaah dia jaga. Pergi ke masjid. Di masjid ini sangat bagus, tuan-puan. Memang menyebabkan kita berinteraksi dengan orang. Jumpa si fulan, bercakap. Sebab manusia ini adalah makhluk sosial. Ya, makhluk yang berinteraksi satu sama lain. Maka ketika kita menjalankan apa yang semestinya tersebut, insya-Allah kita akan sihat. Maka sihat dari segi minda nanti, dari segi mental juga, sebab kita jumpa kawan. Sekarang ni tuan-puan dan kasih sekalian, ada nilai positif kita hadir majlis secara online ni, tetapi tuan-puan tidak akan sama hadir majlis yang betul-betul, yang live, tuan-puan. Kita bersalaman, kita berpelukan, sebab ada nilai touching tadi tu, sentuhan itu mempunyai kuasa yang hebat. Ya, jumpa kawan bersalaman. Yang Rasulullah sendiri pada itu ketika kita bertemu bersalaman maka berguguran dosa-dosa kita, ya kan? So tuan-puan dan saya, sekarang ini sebenarnya Allah sedang angkat nikmat daripada kita, sebahagian daripadanya, dan mudah-mudahan dengan cara itu kita akan menghargai nikmat ini pada satu hari nanti. Kita tak jumpa dengan kawan, yang paling kurang sekarang ni berapa bulan dah ni, kan? 3 bulan lebih dah kita tak jumpa kawan. Ketika kita jumpa kawan, tuan-puan, ya Allah, ya, mesti kita akan rasa rindu dan terobat, ya, kerinduan kita itu dengan pertemuan tersebut. Dan mudah-mudahan tuan-puan dikasihkan dengan, ya, adanya kita dikurung beberapa lama ni, kita jumpa, tuan-puan, kita buang dendam-dendam lama tadi tu. Rasa tak puas hati kita pada kawan-kawan yang lama, kita buang. Kita anggap kita membuka lembaran baru dalam kehidupan kita. Jangan diungkit-ungkit balik. Dah kita berada dalam keadaan yang baik ini, maka kita jaga elok-elok. So, saudara fillah yang dikasih sekalian, jamaah solat 5 waktu di awal, tuan-puan jagalah. InsyaAllah Allah akan bagi, Allah akan lindung tuan-puan daripada nyanyuk yang sampai hilang ingatan ini. Hilang, tak tahu apa yang dia dah ketahui sebelum ni. Yang kedua, tuan-puan, petua ulama adalah selain daripada jaga salat 5 waktu di awalnya, juga adalah berinteraksi dengan Al-Quran sekerap mungkin dan sebanyak mungkin. Berdampinganlah dengan Al-Quran, dengan membacanya, dan kalau boleh adalah mentadabburinya. Ini apa yang kita buat ini, tuan-puan, tolong continue, tuan-puan. Sambung. Kalau bukan dengan saya, tuan-puan, belajarlah dengan orang lain. Saya tak kisah. Asalkan tuan-puan dapat rapat dengan Al-Quran, bersama dengan Al-Quran sampai ke akhir hayat. Kita diapkaf, tuan-puan, seperti itu. Logo ataupun apa nama itu, trademark kita adalah bersama Al-Quran sampai ke akhir hayat. Kita nak tolong. Ini ada yang PM saya, tuan-puan kasih sekalian, iaitu ada kawan dia dah banyak lupa dah Al-Quran, dia nak ulang balik. Boleh tak buat kelas online? Saya sedang usahakan sekarang. Saya ada ramai ustaz, tuan-puan, yang saya ingin juga menolong mereka. Saya buka apkaf, saya nak tolong kawan-kawan ni. So oleh itu saya akan buka kelas-kelas secara online nanti untuk membantu apa yang dihajati dan juga membantu ustaz-ustaz ni. Mudah-mudahan mereka ada income, mereka boleh menghidupkan keluarga mereka. Tuan Haji Muhammad Saleh, ahlan wa sahlan Tuan Haji. Selamat bergabung. So tuan-puan dan kasih sekalian, ya, maka jangan jauh daripada Al-Quran. InsyaAllah Apkaf membantu tuan-puan untuk sentiasa berdamping dengan Quran sampai ke akhir hayat. Kita dengan tadabburnya, dengan
apa namanya, talakinya. Kalau tuan-puan minat, insya-Allah kita akan buat talaki, ya. Talaki online. Ustaz-ustaz kita masya-Allah, ustaz-ustaz yang bacaannya bukan main, sedap, ya. Di antaranya Ustaz Imamuddin, ya. Ya. Okey, Kak Chun, Ustaz mohon doakan anak saya AirAsia dalam dilema, ya. Okey, insya-Allah kita doakan semua, ya, agar saudara-saudara kita, ya, yang terjejas pendapatannya ataupun kerja-kerjanya agar diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kerja yang lebih baik. Ingat tuan-tuan dan kasih sekalian, insya-Allah ada ganti yang Allah akan ganti. Jangan putus asa je. Ya, bagi tahu anak-anak, bagi dia optimis, bagi dia berfikiran positif, dan tuan-tuan dan kasih bagi support kepada dia, support moral, dalam arti kata, ya, kita mendoakannya dan insya-Allah awak akan dapat kerja yang lebih baik, insya-Allah. Jangan risau, dan insya-Allah mana syarikat-syarikat yang terjejas tersebut, mudah-mudahan mereka dapat survive, bangkit, dan kemudian dapat memberikan yang terbaik kepada staf-stafnya dan pekerja, insya-Allah. Ya, baik, tuan-puan dikasih sekalian. Betul nasihat, iaitu jangan sampai nyanyi atau pikun adalah salat awal waktu. Di awal waktu. Ya, jaga elok-elok. Dan kedua adalah berdamping dengan Quran. Quran apabila tuan-puan baca, saya ada buku, saya nak kongsi satu hari nanti, iaitu kesan Al-Quran terhadap saraf otak manusia, ya. Ini berdasarkan kajian sains, tuan-puan dan kasih sekalian, memang Al-Quran itu ada kesan dia, ada pengaruh dia. Maka Allah kata, wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa syifaa'un wa rahmatul lil mu'minin. Kami turunkan Al-Quran itu, dalamnya ada kesembuhan, ada syifa, dan ada dalamnya rahmat juga. Ini menunjukkan tuan-puan apabila kita sering berdamping dengan Al-Quran, menyebabkan kita akan menjadi sehat minda kita, sehat otak kita. Ketahuilah tuan-puan, kesan daripada arzalil umur tadi adalah itu memori kita akan hilang, ya. Dan kajian sains juga mengatakan, tuan-puan dikasih sekalian, bahwasanya saraf-saraf otak manusia ketika sudah beranjak usia tua, tuan-puan, dia akan mengecil. Apa sebab dia mengecil, tuan-puan? Saraf itu mati. Dia kan macam ada elektrik kan, electricity. Maka ada lampu itu mati, pop, pop, pop. Dia yang mana, tuan-puan kasih sekalian, akan kalau dah mati tersebut, dia susah nak hidup lagi. Kalau orang-orang muda, tuan-puan, dia mati, dia boleh tumbuh balik. Tapi orang tua dia mati, dia tak boleh hidup balik dah. So, saudara fillah yang dikasih sekalian, nyalakan, ya, saraf otak kita dengan berdampingan. Sebagaimana tuan-puan tahu, apabila tuan-puan berdamping dengan Quran, tuan-puan membaca, ya, maka tuan-puan akan berjalan otak tuan-puan, mengenali huruf, dan kemudian tuan-puan fikir pula tajwid dia kan. Kemudian apabila tuan-puan belajar bahasa Arab, pelan-pelan tuan-puan nampak benda lain pula dari segi bahasa Arab dia. Apabila tuan-puan belajar tadabbur ni pula, tuan-puan, maka tuan-puan nampak, ini ayat yang pernah disebutkan oleh Ustaz Firdaus dahulu. Maka saya galakkan tuan-puan, apabila saya sebut satu ayat dalam surah yang lain, tuan-puan garis bawahi, bagilah mark, bagilah tanda. Macam Al-Hajj ayat 5 tuan-puan bagi tanda. Maknanya saya pernah lalu pada ayat ni dulu. Ketika tuan-puan baca balik, tuan-puan merecall kembali apa yang pernah kita baca itu membantu saraf otak kita untuk berfungsi. Apatah lagi, tuan-puan dikasih sekalian, tuan-puan cuba untuk menghafal Al-Quran di usia senja ni. Ustaz, boleh ke Ustaz? Tuan-puan dikasih sekalian, kajian membuktikan bahawasanya dan mendapatkan bahawasanya menghafal di usia tua tidak menghalang kita, tuan-puan. Usia tak menghalang orang dari dapat menghafal Quran. Dahulu ada Ustaz Zulkifli, kalau tak silap saya, membacakan buku di Masjid Al-Ghufran, Ramadan tahun berapa, saya tak ingat lagi, tentang menghafal. Itu dia bercerita tentang ada seorang makcik umur 71 tahun baru nak start menghafal Quran. Disebabkan cucu dia menghafal kat sekolah, maka dia kata kepada cucu,
nenek juga nak menghafal dia. Dia start menghafal tuan-tuan dan sekalian, dan kalau tak silap saya umur berapa dia? 78 kalau tak silap saya, dia hafal Al-Quran. Hafal berapa? Hafal 30 juz. Maka saya sangat menggalakkan para tuan-puan yang kasih sekalian di usia tua berdampingan dengan Al-Quran, memberi intention ataupun memberi perhatian pada Al-Quran lebih. Baik dari segi bacanya, baik dari segi pemahamannya, baik dari segi juga adalah menghafalnya. Mulalah menghafal. Ya. Dan yang ketiga kata ulama adalah, ya, Kak Asmah Ustaz Zulkifli pada tahun 2015. Ya, Kak Asmah pernah ikut Dia ada sebutkan buku. Ya. Satu buku dibawa dan dibacakannya. Dan saya teringat lagi, saya hadir pada waktu itu. Ya. So, tuan-puan dikasih sekalian, baca Quran dan hafal, ambil bahagian. Ya. InsyaAllah kalau tuan-puan berminat, kami di Apkaf menyediakan fasiliti untuk tuan-puan menghafal. Ya. Kami InsyaAllah akan cuba bantu secara online ataupun secara offline. Secara online sekarang ini kita boleh buat InsyaAllah. Baik, tuan-puan dikasih sekalian. Jadi, Haji Basyah, dia pengurusi di Masjid Al-Ghufran pinggir Taman Tun tahu 2015 maknanya dah 5 tahun yang lepas 5 tahun yang lepas dia baca buku tersebut. Dia mengingatkan kita betapa dahsyatnya Quran itu dahsyatnya Quran sehingga merubah manusia menjadi lebih baik, dan bahkan di hari tua dia pun masih kekal segar. Saya bersyukur tuan-puan dan kasih sekalian, saya mengajar kebanyakan adalah memang orang dewasa. Termasuklah kat Masjid Ghufran kan. Saya jumpa tuan-puan dan kasih sekalian, bonda-bonda saya anggap ibu saya lah semua bonda-bonda saya ni belajar tuan-puan, masya-Allah. Saya nampak 10 tahun yang lalu dengan sekarang macam usia sama je, tak berubah, sentiasa awet muda saya nampak Tah mata saya yang jadi kabur ke tak tahulah kan. Saya nampak kebanyakan bunda-bunda yang belajar di usia tu ni diberi oleh Allah Subhanahu Wa Taala kekuatan yang tidak saya jumpa pada orang lain yang di usia dia tapi tak datang majlis ilmu. Orang yang di usia dia tapi tak datang majlis ilmu banyak alasan, banyak kerana dia banyak sakit ini sakit itu. Dan saya nampak mereka-mereka ini Masya Allah, saya yakin ada masalahnya, tetapi mereka dapat handle dengan baik. Sebab apa? Mereka positif dengan datang majlis ilmu, dengan berdampingan dengan Quran. Jiwa mereka menjadi tenang, hati mereka dapat dikawal sehingga tetap bahagia dalam situasi apapun juga. So, saudara fillah yang dikasihi sekalian, jaga nikmat usia kita dan usia kita di hari tua dengan itu. Satu tadi apa tu? Dengan jaga solat awal waktu. Yang kedua adalah baca Quran dan berdampingan dengan Quran, sama ada dengan baca ataupun tadaburnya ataupun menghafalnya. Saudara fillah yang dikasihi sekalian, di antara yang suruh kita apabila berada menginginkan iaitu usia tua kita lebih baik, tuan-puan dan kasih sekalian, iaitu belajar sesuatu yang baru. Di antaranya adalah bahasa. Dan saya nak menggalakkan tuan-puan belajar bahasa Arab. Bahasa Arab. Karena bahasa Arab ini memang complicated, dan tuan-puan anggap complicated itu sebagai motivasi, tuan-puan dan kasih sekalian. Jangan tuan-puan anggap dia sebagai satu penghalang. Kadang-kadang orang belajar bahasa Arab susah lah Ustaz, so dia skip, tuan-puan. Tidak, susah yang kita hadapi itu untuk melatih otak kita. Kalau tuan-puan dah belajar bahasa Arab, nanti tuan-puan ada i'rab dia, baris atas, baris depan, baris bawah kan. Kenapa dia macam ni, kenapa macam tu, membuat hati tuan-puan minda tuan-puan bergerak. Maka Allah dalam surah Yusuf sendiri tuan-puan mengatakan bahawasanya kami turunkan Al-Quran dalam bahasa Arab itu la'allakum ta'qilun. Itu memang untuk akal kamu. Dibagi minda kita, fikiran kita bergerak, dan fikiran yang bergerak ini bagus. Minda yang berjalan ni bagus, tuan-puan dan kawan sekalian.
Tapi orang kita, orang Melayu tuan-puan, Ustaz, saya usia-usia tua ni tak payahlah Ustaz, dia kata. Nak belajar-belajar lagi. Tak ada apa yang dapat masuk kanan keluar kiri tuan-puan. Bukan isu tu sebenarnya. Maka saya kalau dalam kelas saya tuan-puan kasih sekalian, saya tak kisah. Ya. Ingat ke tak ingat, hafal ke tak hafal, saya tak kisah. You attend kelas, you dapat istiqamah, itu bagi saya sudah cukup. Sebab keistiqamahan menjadi kunci sebenarnya. Kalau tak sempurna di dunia ini, ingat Allah itu maha menyempurnakan. Di akhirat Allah akan bagi lengkap. Kalau tuan-puan ditakdirkan di dunia ini, tuan-puan belajar tak pandai-pandai juga, kan? Tapi adakah Allah Subhanahu wa taala akan sia-siakan usaha tuan-puan? Tidak. Allah innallaha la yudhi'u ajral mu'minin, kata Allah. Allah tak akan sia-siakan balasan untuk orang-orang yang beriman. Buatlah atas landasan iman, insya-Allah Allah Subhanahu wa taala akan gandakan nanti. Ya. Baik, saudara fillah yang dikasihi sekalian. Jadi ini dia, usia tua pasti akan dilewati. Pasti akan dilalui. Adalah satu yang pasti. Ya. Sehingga Rasulullah sendiri mengatakan segala sesuatu, segala penyakit ada ubatnya. Segala sesuatu ada penyelesaiannya kecuali tua. Tua ini pasti akan kita hadapi, mau tak mau. Ya. Cuma sama ada kita menghadapi di antara ardhalil umur atau bukan. Di antara yang orang hilang ingatannya atau tidak. Kita boleh saja di antara orang yang kuat di hari tua. Jangan tuan-puan mengata bahawasanya pada hari tua kita akan lemah. Tidak semua. Ya. Pada hari tua kita akan hilang memori kita. Tidak semua. Hanya orang-orang yang mensia-siakan peluang hidup dunia ni. Umur yang dia ada. Ketahuilah tuan-puan, Allah ingatkan di sini, menunjukkan kepada kita lah siapa yang menggunakan usianya dengan sebaik-baiknya untuk bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala, untuk produktif, kan, memberi manfaat sebanyak-banyak. Insya-Allah di hari tua dia akan dilindungi oleh Allah daripada nyanyuk ini. Daripada pikun ni tuan-puan. Allah akan jauhkan. Dia masih kuat lagi, bertenaga. Masya Allah. Di antara tuan-tuan perempuan saya jumpa, Masya Allah, ada umur yang kalau saya tanya, masih dah umur 70 tahun ke? Tak Ustaz, saya 80 tahun Ustaz. Ada di antaranya 80 tahun tapi masih lagi semangat. Masya Allah. Saya terus terang tuan-puan dan kasih sekalian, salute kepada ramai di antara tuan-puan. Saya tak terfikir, ya Allah, adakah saya mampu seperti tuan-tuan perempuan di usia tuan-puan ni? Usia 70 tahun masih semangat belajar. Naik turun tangga, kan? Masya Allah. Saya berdoa semoga tuan-tuan perempuan kekal dan istiqamah dalam kebaikan. Doakan saya agar saya bermanfaat sampai ke akhir hayat saya boleh memberikan yang terbaik dalam hidup saya ini, insyaAllah. Amin, amin, ya Rabbal. Tuan-tuan perempuan, tak terasa tuan-puan kita dah sampai 9.34. Maknanya kita baru membincangkan ayat yang ke-70, dan itu pun di ujung, itu sangat penting sebenarnya tuan-puan. Nanti saya akan bincangkan pada pertemuan akan datang, iaitu hari Isnin. Kalau kita tak ada halangan, akan menyambung tadabbur kita ini ayat yang ke-70 di ujung tersebut, dan juga adalah ayat 71-nya. Baik, tuan-puan dikasih sekalian, Tuan Haji Syukur, lama belajar bahasa tapi tak mahir juga Ustaz. Tak apa Tuan Haji, istiqamah. Mudah-mudahan Haji bangkit di akhirat nanti dalam keadaan mahir bahasa Arab. Yang pasti Haji akan jumpa dengan Allah dalam keadaan pandai cakap Arab, insyaAllah. Usaha kita ini akan diberkati. Baik, tuan-tuan dikasih sekalian, Kak Nabila, insyaAllah ya Kak Nabila, sama-sama kita perbaiki diri kita, meningkatkan kualiti diri kita sehingga ke akhir hayat kita, insyaAllah. Tuan-tuan perempuan dikasih sekalian, saya rasa setakat itu perkongsian saya pada pagi ini, yang baik dan benar daripada Allah Subhanahu wa taala, salah silap daripada diri saya sendiri, kepada Allah saya mohon ampunannya, pada kita semua saya mohon kemaafannya. Cuba tuan-puan hafal doa yang saya bagi, iaitu apa dia? Doa itu, Allahumma inni a'udzubika minal kufri minal bukhli wal kasal, wal harami wa ardhalil umur wa azabil qabri wa fitnatid dajjal wa fitnatil mahya wal mamat. Minta kepada Allah
agar dilindungi daripada itu semua. Ya, Kak Rahimah, terima kasih. Ya, sama-sama Kak. Aunty Khatijah, saya terpaksa keluar, ada kelas bahasa Arab. Oh, ya tuan-puan, saya nak ingatkan tuan-puan ada siapa nak trial kelas bahasa Arab asas 2 bersama Ustaz Sazlan dapat bergabung dan saya rasa kelas tersebut bagus beliau sangat ini Kak Zabedah, syukur sentiasa dapat ikut. Alhamdulillah sama Kak Ratijah juga. Dan Kak Elia boleh ke share nombor akaun Ustaz dan apakah masa streaming? Boleh, insyaAllah nanti saya akan minta staff saya akan isteri saya untuk kongsi boleh. Kak Rahimah, Alhamdulillah. Kak Zaleha juga sama-sama Kak Kak Asma Omar terima kasih Ustaz, setiap hari saya dapat ilmu baru. Alhamdulillah Kak Kak Asma Omar Kak Asma Omar nak join kelas asas 1 kat silap Kak Nur Hayati, khabar Kak Sungai Buloh okey Kak? Alhamdulillah. Kak Nur Aini juga sama-sama Kak Tasnim ilmu yang bermanfaat, semoga istiqamah insyaallah. Sama-sama saya sangat takut diri saya sebenarnya. Saya masih muda lagi dibandingkan tuan-tuan puan-puan dan kasih sekalian. Ya Allah, bagi saya istiqamah sampai ke akhir hayat saya insyaallah Alhamdulillah. Ya Haja Bashar Maksu Azlina, apa khabar Alhamdulillah. Terima kasih Maksu doanya semoga Maksu pun sehat-sehat, sentiasa dalam perlindungan Allah Subhanahu Wa Taala. Maksu ni pun semangat majlis ilmu ni, merata dia pergi Kak Intan sama-sama Kak Nurliza Ibrahim sama-sama Kak Kak Nurliza satu, Nurliza satu. Kak Nurliza Hamzah alhamdulillah sama-sama Kak Kak Siti Rohaya okey, sama-sama Kak Siti Rohaya, moga-moga kita dapat mengamalkan semua Kak Syarifah, oh dari Manjalara Kak oh masya-Allah. Datang majlis ilmu saya kat mana Kak? Dekat ini ke Taman Ihsan ke? Alhamdulillah Kak Ayati, Sungai Buloh baik Alhamdulillah. Mudah-mudahan kita dapat jalan-jalan lagi Kak Ayati Kak Rubiah, usia tua, belajar tak ada masalah karena belakang parang dia asal lama-lama tajam juga. Betul betul Kak Rubiah Kak Rubiah ini di antara yang lama dah belajar bahasa Arab dengan saya, dan saya ingat lagi di awal-awal dulu berapa struggle dia untuk faham bahasa Arab. Tapi sekarang saya nampak masya-Allah dahsyat dia bahasa Arab dia dah hebat dah. Bunda Samsiah, alhamdulillah sama-sama semoga Bunda dalam keadaan sehat-sehat saja Kak Tasmiati, Kak Jasmine, Kak Raja Fatimah alhamdulillah dulu Kak Gufran. Oh ya ke? Okey. Mudah-mudahan kita jumpa lagi dapat majlis ilmu Kak Gufran, Kak Syarifah Kak Wan, alhamdulillah. Kak Rosimawati sama-sama singkat tapi bermanfaat, alhamdulillah. Itulah kadang-kadang 1 jam ni macam tak terasa berlalu saya pun ada banyak benda nak sampaikan, tetapi karena kekangan masa maka saya cukupkan. Saya rasa tak perlu banyak-banyak 1 jam dah saya cukup dah Lepas tu jemput Ustaz ke Masjid Imam. Oh, yang Ramadan lepas. Yes. Ramadan lepas saya membincangkan kitab Yakin dekat Masjid Manjalara, tapi hanya dapat 2 hari ke berapa hari saya tak ingat ya insyaAllah. Kirim salam pada jamaah dekat Masjid Imam Ghazali Manjalara. Mudah-mudahan kita jumpa lagi pada satu hari nanti insyaAllah ya Kak Yati, insyaAllah Kak Rosilah sama-sama. Baik tuan-tuan dan kasih sekalian, saya akan mundur diri. Semoga kita berjumpa lagi. Sekali lagi yang baik dan benar daripada Allah, salah silap daripada diri saya sendiri. Pada Allah saya mohon ampunannya, pada kita semua saya mohon kemaafannya. Tutup dengan tasbih kafarah dan surat Al-Asri. Subhanakallahumma bihamdik, asyhadu an la ilaha anta astaghfiruka wa atubu ilaik. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'ashr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihati wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.